Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Bertemu lagi kita pada petang yang mulia ni Yang mana kita akan tengok Ataupun kita akan bahaskan Tentang uh, Ulangan ataupun Sebagai persediaan lah untuk kita belajar Buat Nahu dan juga Tasrif lah Cuma dekat kelas ni kita hanya Menekankan kepada lagu lah eh Kalau untuk ulangan tu kita hanya Ambil uh, Kita macam go through je <tuh> Okey. Uh, jadi insya-Allah yang mana mungkin tuan-tuan dan puan sekarang ni dah sampai ke Ustaz Agong ataupun uh, dalam bab nahwu ni dah sampai kepada bab mubtada khabar lah. Okey, mubtada khabar. Uh. <tuh> jadi uh, dekat nahwu ni Uh, kita hanya membahaskan ataupun kita akan uh, berjalan je uh, kita akan berjalan uh, walaupun tak tak faham walaupun tak faham uh, kita hanya bagi kaedah saja uh, kita bagi kaedah sikit ataupun kalau ada huruf-huruf dia ke uh, sebab macam contoh kita dah lepas pada isim inna lah kan khabar inna lah semua kan Walaupun tuan-tuan dan puan-puan belum faham Tapi kita akan lalui dulu ha, Kita akan cek dulu uh, Kemudian yang akan datang InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan boleh faham sedikit lah ha, So bila ustaz terangkan Nanti akan ada sedikit kemajuan lah ha, Daripada kita tak prepare langsung ha, Faham eh Baiklah Okey Kita tengok pada Nahu pada muka surat yang ke-54 Okey kita tengok balik dekat tabik okay, tabik ni apa? tabik ni dia adalah kata yang mengikuti pada kata yang lain apa makna kata mengikuti pada kata yang lain tu? maknanya dia adalah sesuatu perkataan yang mengikut ikut daripada segi apa? Ha, daripada segi kalimat-kalimat dia sama ke ataupun apa? ok, dia ikut daripada segi ikhrab akhir ataupun uh, baris dekat huruf yang terakhir dalam satu kalimat lah ha, dia ikut maknanya kalimat ni ikhrab dia rofak Kalimat ni pun ada rofak dia ikut ha, Macam contoh ni dia rofak sebab fa'il Tapi yang selepas dia ni Dia rofak bukan sebab fa'il Dia rofak juga ha, Tapi bukan sebab fa'il Tapi sebab dia mengikuti kata yang sebelumnya ha, Dia ada alasan Tapi dekat sini kata tabiq ni dia nak menerangkan Macam mana sesuatu perkataan tu Apa syarat dia ha, Ataupun apa keadaan-keadaan yang membolehkan Satu perkataan tu ikut kepada perkataan lain Daripada segi irak ataupun baris lah Okay Ha, itu keterangan dia lah okay, Tabiq ni kata yang mengikuti pada kata yang lain Tabiq ni pun ada jenis-jenis dia -jenis juga okay? Tabiq ni dia ada berapa? Dia ada empat Iaitu Na'at, Ataf, Taukid dan juga Badal ha, Okay, tabiq Okay, pertama sekali kita check dulu Keterangan untuk Na'at okay. Na'at ni apa? Dia kalau dalam kitab lain dia digelas sebagai sifat lah ha, Sebab apa sifat? Perkataan ni hanya digunakan untuk sifat ha, Sifat dia macam mana? Ha, dan juga sifat dia dia yang berada dalam kelas kalau dalam bahasa Melayu cara erot dia yang ha, contohnya uh, roai tu rojulan aliman saya telah nampak saya telah nampak apa? seorang lelaki yang alim ataupun yang pandai ha, yang tu uh, kod ha, kita panggil kod untuk na'at lah Okay, na'at ni apa? dia tabib yang menjelaskan kata sebelumnya dia menjelaskan Okey, maknanya saya nampak seorang lelaki dia nak jelaskan lagi dengan terperinci lelaki tu macam mana. Ha, lelaki tu apa sifat dia. Salah satu sifat dia alim. Orang yang pandai. Lelaki yang pandai. Itulah na'at. Menjelaskan tentang lelaki tu. Okay, itu na'at. Okay, yang ke-21 na'at hakiki tu apa? Na'at ni pun ada jenis-jenis je -jenis lah. Ini kita macam just ala kadar je lah. Kita cuma baca. Sebab mungkin susah jugalah kita nak faham. Sebab kita tak belajar lagi kan. Saya cuma baca macam tu je lah. Eh? Okay, na'at hakiki ni dia adalah na'at yang merofakkan isim domer. Contoh dia apa? Muhammadun talibun mahirun. Muhammad itu adalah seorang murid yang pandai ataupun yang mahir. Yang soalan yang ke-22, na'at sababi ni apa? Na'at sababi ni dia adalah na'at ad yang merofakkan isim zahir. Khalisun rojulun alimun akhuhu. Kemudian yang soalan yang ke-23, contohkan na'at hakiki daripada jama' muzakkar salim. Contoh na'at hakiki daripada jama' muzakkar salim. Uhibbu at-talibina al-muti'ina saya menyukai pelajar-pelajar yang pelajar-pelajar tersebut tu taat. Ha, dia menjelaskan, dia menerangkan pelajar-pelajar yang macam mana tu yang taat. Okey, kemudian yang ke-24. Isim nakirah ni apa? Okey, isim nakirah ni isim yang menunjukkan makna yang belum tertentu. Okey, isim ni dia adalah juga yang terbagi daripada dua jenis. Nakirah dan juga makrifat. Okey, makrifat kita baca dulu. Makrifat isim yang menunjukkan makna yang sudah tertentu. Beza dia, isim nakirah ni kata yang belum tentu maknanya umum. Ah ha, maknanya umum. Kita tak tahu siapa-siapa boleh jadi. Contohnya uh, kita nak cakap uh, setiap lelaki. Ha, okey. Uh, setiap lelaki ataupun kita cakap manusia uh, manusialah. Ha, manusia. Manusia ni umum. Kita tak tahu manusia ni ke, manusia ni tapi kalau kita cakap nama orang tu kita dah khususkan ataupun kita dah kita cakap kita tunjuk orang tu dia ni macam tu jadi dia dah jadi macam khusus kita dah tahu siapa tapi kalau nak kirah, kita gelas sebagai isim yang umum siapa-siapa boleh jadi lelaki ni ke lelaki ni kalau nak makrifah khusus masjid masjid ni je lelaki lelaki ni itulah dia yang secara ringkasnya eh lah. okey ni mungkin kalau yang saya terangkan ni mungkin akan agak kurang faham sikit lah ha, insyaAllah nanti bila dah tuan-tuan dan perempuan dah sampai dah sampai bab ni insyaAllah akan faham lah, Okay. kemudian ha, isim makrifat isim makrifat ni ada berapa? isim-isim yang menunjukkan makna khusus ni dia ada jenis-jenis dia juga ha, dia ada jenis-jenis, banyak jenis dia Okay, isim makrifat ni ada berapa? sebutkan Okey, isim makrifat ni dia ada enam jenis. Iaitu pertama isim domir, isim alam. Maknanya setiap jenis-jenis daripada isim makrifat, setiap jenis-jenis ni, semuanya kalau kita nampak isim yang macam ni, mesti isim makrifat. Okey, salah satunya domir. Kita dapat tahu kan domir, tuan-tuan dan perempuan pun rasanya dah faham. Domir ni kata ganti nama huwa, hum, sampai ananahnu. Semua isim domir tu adalah makrifat. Kita dah tahu siapa dia isim alam, nama orang, isim isyarah kita tunjuk kat orang tu isim mausul nanti akan belajar kemudian isim ala, isim yang dimasuki alif lam setiap isim yang ada alif lam semuanya isim makrifah, mudah sangat ha, itu sangat mudah lah ha, maknanya kalau isim yang tak ada alif lam belum tentu jadi, jadi makrifah ha. kemudian isim yang dimudafkan kepada isim makrifah maknanya isim yang dimudafkan kepada isim makrifah ni macam mana? Okay, kita dapat tahu okay, yang ini yang keenam, yang lima yang sebelum ni isim alam lah isim domel lah isim isim yang dimasuki alif lam kalau uh, isim yang dimudofkan maknanya ada contoh lah mudof dengan mudofun ilaih Okey, ni senang kita nampak kalimat mudof dan mudofun ilaih Okey. macam mana kita nak tahu yang kalimat mudof ni ma'rifah ke nakiroh ha, sebab apa Se, kita, dah tak, kita dapat tahu yang mana kalau mudof ni dia tak boleh ada alif, alif lam tak boleh ada tanwin macam ni kita nak tahu Ha, kan? Jadi cara kita nak tahu yang mudhaf ni makrifah ke nakirah, kita kena tengok mudhafun ilaih dia. Mudhafun ilaih dia ada tak tanda-tanda dia sebagai isim makrifah. Ha, kalau contohlah kalau mudhafun ilaih dia ada alif lam, ha, sah sah mudhaf tu adalah makrifah juga. Ha, itu makna dia. Yang dimudhafkan kepada isim makrifah. Okey. Ha, insyaAllah insya-Allah nahu sampai sini dulu. Ha, kalau panjang-panjang sangat pun tak boleh juga kan. Aa, kita stop nanti insyaAllah kita akan sambung pada bab atof lah okay? kemudian kita tengok sikit lah Aa, kita tengok sikit pada lagu tasrif kita ok untuk yang sebagai nasyid untuk yang nasyid kan kita tengok ataupun yang lagu-lagu tasrif kita tengok pada muka surat yang ke-167 ok, 167 nombor yang ke-14, bab apa? bab infa'ala yanfa'ilu ini adalah wazan lah, ok bismillahirrahmanirrahim, insyaAllah kita cuba sama-sama, tuan-tuan dan perempuan yang ada buku ni kat rumah pun boleh buka eh إن فعل ينفعل إن فعلا ومنفعلا فهو منفعل وذاك منفعل إن فعلا تنفعل منفعل إن فعل ينفعل إن فعلا ومنفعلا فهو منفعل وذاك منفعل إن فعلا تنفعل منفعل أوكي Ini baru wazan. Kita cuba baca mauzun ataupun contoh yang lain. Kita ambil contoh insarafa. إن صارفا ينصرف إن سراً فهو منصرف وذاك منصرف إن صارف لا تنصرف منصرفون إن صارفا ينصرف إن سراً فهو منصرف وذاك منصرف إن صارف لا تنصرف منصرفون Okey kemudian kita tengok contoh yang lain ada contoh in talaqa okey insyaallah kita cuba sama-sama إن طالقا انطلاقا ومنطلقا فهو منطلق وذاك منطلق انطلق لا تنطلق منطلقون إن طالقا انطلاقا ومنطلقا فهو منطلق وذاك منطلق انطلق لا تنطلق منطلقون yang terakhir kita ambil contoh in إن فتح ينفتح إن فتحا ومنفتحا فهو منفتح وذاك منفتح إن فتح لا تنفتح منفتح إن فتح ينفتح إن فتحا ومنفتحا فهو منفتح وذاك منفتح إن فتح لا تنفتح منفتح Baiklah, Kemudian kita tengok nombor yang ke-15 bawah dia muka surat yang sama juga 167. Ini ada bab apa? Bab iftara, ada bab istaf'ala dan juga ada bab ittahada. Okey, insya-Allah kita cuba sama-sama eh. Bismillahirrahmanirrahim. Iftara yaftari iftiraan muftaran fa huwa fa huwa muftarin wa dhaka wa muftaran. افتري لا تفتري مفتران يستفعل استفعل يستفعل استفعالا مستفعلا فهو مستفعل وذاك مستفعل استفعل لا تستفعل مستفعل مستفعلون مستفعل. اتحاد يتحد اتحادا متحدا فهو متحد وذاك متحد اتحد لا تتحد متحد متحدون Okey. Uh, InsyaAllah. Kemudian uh, kita cuba tukar dengan mauzun dia. Ha, uh, mauzun dia yang lain kita cuba tukar. Eh. mauzun dia ada ibtala, ada istaghfara dan juga ada ittakhadha. Okey. Kita cuba tukar. ابتلى <applause> يبتلي ابتلاء مبتلى فهو فهو مبتلين وذاك وذاك مبتلى ابتلي لا تبتلي مبتلا استغفر يستغفر استغفارا مستغفرا فهو مستغفر وذاك مستغفرون استغفر لا تستغفر مستغفر مستغفرون اتخذ يتخذ اتخذا متخذا فهو متخذ وذاك متخذ اتخذ لا تتخذ Kemudian kita ambil contoh yang lain. Contoh ada ishtara. Okay, ada ishtara, ada istahsana dan juga ada itaka'ah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. اشترى يشتري اشتراء مشتران فهو فهو مشترين وذاك وذاك مشتران اشترى لا تشترى مشترى استحسن يستحسن استحسانا مستحسنا فهو مستحسن وذاك مستحسن استحسن لا تستحسن مستحسن مستحسن ittaka ayyataka iittikaan muttakaan fahuwa muttaqiun wa daka muttakaun ittakila tattaki muttakaun muttakaun contoh yang terakhir ada ibtagha istaqabala dan juga ittafaqa bismillahirrahmanirrahim ibtagha yabtari ibtira'an mubtaran fahuwa fahuwa mubtariin wa daka wa daka mubtagan ابتغي لا تبتغي مبتغا استقبل يستقبل استقبالا مستقبلا فهو مستقبل وذاك مستقبل استقبل لا تستقبل مستقبل مستقبلون اتفق يتفق اتفاقا متفقا فهو متفق وذاك متفق اتفق لا تتفق متفق متفقون Ha, ni agak panjang sikit lah eh. Kemudian kita tengok pada muka surat yang ke-168. Nombor yang ke-16 eh. Kita ada irtada yartadu. InsyaAllah. Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Irtada yartadu. Irtida dan murtada fahuwa murtadun wazaka wazaka murtadun irtadala tartada irtadala tartada murtadun irtadad yartadu irtida dan murtadan Fahuwa murtadun wa zakka murtadun irtadala tartadad murtadun murtaddun irtadala tartadad murtadun okey kita cuba dengan contoh yang lain kita ambil contoh irtar Bismillahirrahmanirrahim. Ightarra ya ightaru, ightiaran fahuwa wa zakah. وذاك مغترون اغتر لا تغتر اغتر لا تغتر مغترون اغتر يغتر اغترارا مغتر فهو مغتر وذاك مغترون ightarra la tagtarra mughtarrun mughtarrun ightarra la tagtarra mughtarrun kita ambil contoh lagi satu kita ambil ihtama istama yahtamu ihtimaman muhtamma فهو مهتم وزك مهتم اهتم لا تهتم مهتم مهتم اهتم لا تهتم مهتم اهتم يهتم اهتماما مهتما فهو مهتم وزك مهتم اه اهتم لا تهتم muhtamun muhtamun ihtama la tahtamma muhtamun dan contoh yang terakhir sekali kita cuba contoh istaqa اشتق يشتق اشتقاقا مشتقا فهو مشتق وذكاء وذكا مشتق اشتق لا تشتق اشتق لا تشتق مشتق اشتق يشتق اشتقاقا مشتقا فهو مشتق وذ kamushtaqun istaqala tashtaqa mushtaqun mushtaqun istaqala tashtaqa mushtaqun baiklah kemudian kita cuba tasrif yang terakhir sekali kalimah ihtaja <tik> dan juga If'anlah <tik> okey buka sama 168 nombor yang ke-17 okey insyaallah cuba sama-sama bismillahirrahmanirrahim احتاج <تأكلم> يحتاج احتياجا محتاجا فهو محتاج وذاك محتاج احتاج لا تحتاج محتاج محتاج احتاج لا تحتاج محتاج محتاج احتاج يحتاج احتياجا محتاجا فهو محتاج وذاك محتاج احتاج لا تحتاج محتاج محتاج احتاج لا تحتاج محتاج محتاج يفعل لا يفعلُ إفِ مفعلاً فَهُوَ فَهُوَ مفعلٌ مفعلٌ وَذَاكَ وَذَاكَ مفعلٌ مفعلٌ إفَعل لا لا تفعل مفعلون إفعل لا يفعلُ إفِ مفعلاً فَهُوَ فَهُوَ مفعلٌ مفعلٌ وَذَاكَ وَذَاكَ مفعلٌ مفعلٌ إفَعل لا لا تفعل مفعلون Baiklah, insyaAllah kita cuba tukar Ihtajah tukar dengan ikhtara If'anlah kita ambil kalimat Iswadda Bismillahirrahmanirrahim اختار يختار اختيارا مختارا فهو مختار وذاك مختار اختر لا تختر مختار مختار اختر لا تختر مختار مختار اختار يختار اختيارا مختارا فهو مختار وذاك مختار اختر لا تختر مختار مختار اختر لا تختر مختار مختار يسود اسودا مسودا فهو فهو مسود مسود وذاك وذاك مسود مسود اسود لا تسود مسود اسود يسود اسودا مسودا فهو فهو مسود مسود وذاك وذاك مسود مسود اسود لا تسود مسود yang terakhir sekali kita ambil contoh Ishtaqa dan juga ibyadah. Bismillahirrahmanirrahim Ishtaqa yashtaqu Ishtiaqan mushtaqan Fahuwa mushtaqun Wadhaka mushtaqun Ishtaq la tashtaq mushtaqun Mushtaqun Ishtaq la tashtaq mushtaqun Mushtaqun mustaq, Ishtaqa yashtaqu Ishtiaqan mushtaqan Fahuwa mushtaqun Wadhaka mushtaqun Ishtaq la tashtaq mushtaqun Mushtaqun Ishtaq لا تشتاق مشتاق مشتاق ابيضا يبيض ابيضا مبيضا فهو فهو مبيض مبيض وذاك وذاك مبيض مبيض ابيضا لا تبيض مبيض ابيضا يبيض ابيضا ابيض مبيضا فهو فهو مبيض مبيض وذاك وذاك مبيض مبيض ابيضا لا تبيض مبيض ok Alhamdulillah insyaAllah sampai situ dulu untuk tasrif istilahi kita yang terakhir sekali kita ambil slot uh, huruf-huruf Nahu lah, kita buka pada muka surat yang ke 182, buku Lentera Santri nombor yang ke 17 kita ambil isim isyarah bismillahirrahmanirrahim zaha zazihi hazihi zani zaini tani za haza hazihi zani zaini tani taini tilka Zalika ulai ka samaha ulai huna huna hunaka baiklah kalau untuk tasrif ni mungkin kalau tuan-tuan dah tengok buku ni mungkin agak keliru sikitlah sebab lain daripada yang kita tulis Okey, saya uraikan kat sini. Pertama, kalau lagu dia, okey kita baca dulu za haza hazihi zani zani zaini dengan tani. Dah sampai tani tu kita ulang balik za haza zih, zihi hazi sampai tani macam ni. Za haza hazihi zani zaini tani. Kemudian ulang lagi benda yang sama. Zaha zazihi hazihi zani zaini tani kemudian baru sambung taini tilka zalika ulaika samaha ulai huna huna hunaka okey itulah dia kaedah dia eh? kemudian kita ambil bab isim mausul kalau untuk isim isyarah ni, penjelasan yang di ringkas, dia semua isim-isim yang kita tunjuk isyarat lah. Itu, ini. Ha, okay. Kemudian ada isim mausul. Kita cuba juga. Alladhi alladhani alladhina al-uli Alladhi alladhani alladhina al-uli Alati, ala tani, alati ma ayu. Alati, ala tani, alati ma ayu. Okay, kalau buat lagu semua asal ni pun ada perubahan sikit Okay kan kita baca ke allazi allazani allabina aluli kemudian kita sambung lagi seterusnya allazi allazaini allabina kita bukan baca alati Al kita baca aluli lagi sekali lepas tu baru sambung sampai habis kita cuba dengan lagi sekali eh allazi allazani allabina aluli kemudian sambung lagi allazi allazaini allabina kemudian tambah aluli yang tadi al-uli baru sambung sampai habis allati allatani allati ma man ayyu allati allataini allati ma man ayyu ah tu kaedah dia lah ha, ah, okey jadi kalau untuk isim mausul ni kaedah ringkas dia yang mana uh, dia isim-isim bermakna yang lah ha, cuma isim tu digunakan untuk lelaki ramai ke perempuan ramai ke seorang ke dua orang ke ha, sebab tu dia jadi banyak tu ha, tapi maknanya yang orang yang ha. ok Alhamdulillah ha, sampai situ dulu pengajian kita pada petang ni jadi kami mengharapkan supaya tuan-tuan semua boleh ingat lah ha, boleh faham yang tak faham pun boleh tanyalah soalan kat kita insyaAllah kalau kita boleh jawab kita jawab ok Ha, jadi uh, bagi tuan-tuan yang ada buku ni kat rumah boleh ulang balik lah. Bagi yang tak ada boleh tengok lah playlist kita yang sebelum ni. Okay? Dekat page FB ataupun YouTube kita Pusat Ilmu Ataqwa. Eh? Ha, jadi insya Allah sampai situ saja pengajian kita pada petang ni. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu SWT. Yang buruk datang daripada diri saya sendiri. Minta maaf atas segala kesilapan kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu